menambah ilmu, mengatur strategi, mencatur nasib dalam Tuah 13 bersama hos Huda Ali. Apa khabar semua? Kita bertemu sekali lagi dalam Tuah 13, sebuah rancangan permainan kuis yang menguji ilmu pengetahuan para peserta kita serta memberi mereka peluang untuk memenangi wang tunai sehingga $13,000. Seperti biasa, saya dah tak sabar nak lihat para peserta kita dan mereka juga sudah bersiap sedia dan anda di rumah juga. Marilah turut serta bermain bersama kami seisi keluarga. Baiklah, mari kita jemput para peserta kita tampil ke hadapan. Dipersilakan. Wah, hari ini pun hero-hero ya. Wah, semua sigap bergaya berbatik. Sila perkenalkan diri anda. Halo, nama saya Azizul. Saya berumur 29 tahun dan saya bekerja sebagai jurutera kapal terbang. Dan pada masa lapang saya suka membawa anak lelaki saya ke pantai untuk bersiar-siar. Nama saya Ridwan, saya berumur 30 tahun dan saya bekerja sebagai seorang perancang kewangan atau financial advisor. Dan pada masa lapang, saya suka untuk melakukan aktiviti sukan. Nama saya Syafiq dan saya berumur 29 tahun dan saya bekerja dalam bidang logistik dan hobi saya adalah untuk membaca. Wah. Saya dengar-dengar anda bertiga dari kumpulan DK Barat. Betul. Awak ada tukang karut atau juara? Dia tukang karut. Macam gitu. Nanti. Dia laju tau. Bagus. Saya nak tahulah persiapan anda bertiga Captain? sebelum masuk ke pentas Tuah 13. Oh, jadi beberapa minggu lepas tu kita ada datang, kita berjumpa, berbincang. Lepas tu kita menguji lah. Menguji satu sama lain. Tadi saya dah dengar anda panggil kapten, memang siang-siang dah lantik. Dia kena Kapten anda? saya kena arrow lah. Okeylah, anda sudah pun tahu ada 8 topik yang dipertandingkan pada malam ini. Mari kita lihat ke 8 topik itu. Dan di antara 8 topik ini, anda diberi peluang untuk singkirkan 2 topik yang anda tak minat ataupun kurang minat. Untuk ketahui cara-caranya, mari kita lihat VT ini. Pemilihan topik. Setiap pasukan diwakili 3 anggota dan diketuai seorang kapten. Seorang anggota pasukan akan memanah 2 nombor yang terkait dengan 2 topik yang tidak diingini untuk menyingkirkannya. Namun, jika anak panah terkena pada topik yang pasukan mahukan, topik itu pula akan disingkirkan. Jika anak panah terkena pada bintang, pasukan boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. Okey, itu dia cara-caranya. Siapa kapten lah yang anda lantik untuk memanah hari ini? Kita semua sudah lantik Abang Syafiq. Okey, sebelum anda memanah, saya nak tahu juga 2 topik yang anda ingin singkirkan. Topik nombor 2 dan juga topik nombor 4. Baiklah, Syafiq, sila mengambil tempat anda. Bersedia? Dipersilakan. Itu dia, tempat pada sasaran nombor 2. Alam kita sudah pun disingkirkan. Okey, dah bersedia? Untuk panah nombor yang kedua, iaitu nombor berapa? Nombor 4. Pandai. Okey, silakan. Ya, sangat tepat, tak sia-sia tadi anda training ya. Okey, mari kita lihat 6 topik yang dipertandingkan pada malam ini. Itu dia. Nombor 1 Singapuraku, 2 tokoh dan personaliti, 3 sihat segar, 4 detik sejarah, 5 persada hiburan dan 6 jelajah dunia. Dah bersedia? Sudah. Yeah. Suka sekarang? Suka. Topiknya anda tak nak dah tak ada? Jangan risaulah. Sebenarnya anda akan diberi peluang untuk memilih seorang selebriti simpanan Tuah 13 untuk bermain bersama anda, untuk membantu anda sepanjang permainan ni. Betul. Baiklah, sebelum tu marilah kita jemput mereka. Kawan-kawan, sila tampil ke hadapan. Itu dia. Tiap-tiap minggu tau. Mereka akan berdansa. Silakan Izian, perkenalkan diri anda dululah. Boleh. Ya, ya. Abang-abang dah berbaju batik kan? Pasti memerlukan seorang yang cantik. Tak. Bukan nak cakap diri saya. Tapi saya rasa rambut saya cantik hari ni. Noman, nak berpantun sekali Ya, lagi? seperti biasa saya nak berpantun. Ya. Pulau Pandan jauh ke tengah.
Gunung Daik bercabang 3. Tidak usah berlengah-lengah. Pilih Norman otak geliga. Mungkin Fatin berbaju biru hari ini. Okey. Abang-abang batik. Tadi Izian cakap dia cantik. Dia biar betik. Sekarang ni, awak fikir baik-baik sebab saya boleh membantu anda setiap detik. Nampak tu. Lengan baju Fatin tu sebenarnya ada banyak informasi kat dalam tau. Nampak tu. Hairul silakan. Nah, ni semua rhyme-rhyme semua Bagus. Okey, kepada abang-abang yang berbaju cantik berbatik semuanya ni saya ni tak tikam-tikam, tak telik-telik. Jadi kalau pilih saya memang molek. Lama ke anda berempat belajar kat belakang? Jadi kita serahkan pada anda bertiga untuk pilih yang mana anda inginkan. Jadi kita boleh Kita pilih dengan Izian? Kita pilih dengan Izian lah yang dipetik. Nak juga. Izian tak sia-sia keraskan rambut hari ini. Perasaan dapat bersama dengan abang batik-batik? Sangat tak sabarlah sebenarnya. Sebab ni rambut yang keras ni pun lagi tak sabar. Okey. Kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dalam pusingan pertama dalam Tuah 13. Kita kembali di Tuah 13 dan inilah pusingan yang pertama. Para peserta sudah pun memilih selebriti pilihan mereka yang rambut keras hari ini iaitu Izian. Dan topik-topik juga sudah ditetapkan. Mari kita lihat 6 topik yang dipertandingkan malam ini. Itu dia. Singapuraku, tokoh dan personaliti, sihat segar, detik sejarah, persada hiburan jelajah dunia. Dah bersedia ke belum anda semua? Kalau dah bersedia, mari kita mulakan pusingan yang pertama. Tapi sebelum itu, mari kita lihat dahulu cara-cara permainannya. Pusingan pertama. Peserta harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, setiap anggota akan menjawab secara individu. Jawapannya tidak akan dapat dilihat oleh anggota yang lain. 1 bintang akan diberikan untuk setiap jawapan yang betul. Setelah menguncikan jawapan, kapten pasukan akan memilih anggota yang berpotensi memberikan jawapan yang betul. Jika anggota yang dipilih dapat jawapan yang betul, pasukan akan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan berpotensi mendapatkan 30 bintang dalam pusingan ini. Mereka layak untuk memenangi $1,500 sebaik sahaja 10 bintang dapat dikumpulkan. Atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Pasukan diberikan 15 saat untuk pilih jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Mari kita mulakan pusingan yang pertama dengan soalan yang pertama dalam topik Singapuraku. Dikenali dengan gelaran Thieves Market. Pasar ini popular sebagai tempat barangan terpakai yang dijual dengan harga murah. Di manakah letaknya pasar yang telah ditutup ini? A. Kalang, B. Gelang, C. Tua Payuh, D. Sungai Road, E. Bedok, F. Dhoby Ghaut. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapakah yang anda rasa telah membuat pilihan yang betul? Mengikut firasat saya rasa Syafiq lah. Kalau Syafiq, anda yakin dengan jawapan anda? Saya rasa Sungai Road D. Izian pernah pergi Izian? Benar. Untuk beli skirt Skirt ke, pun boleh. baju ke, anting-anting ke? Tak adalah. Saya pernah nampak.
Dan dulu saya dengan kawan-kawan saya pernah lah macam bergurau. Kalau kita beli barang macam second hand, nanti ni beli dari mana? Sungai Road ke? Okey, Sungai Road. Kisahnya. Mungkin. Mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapan yang betul adalah di Sungai Road. Jawapan yang betul. Tahniah. Baiklah, mari kita lihat bintang yang terkumpul untuk topik yang pertama. Jeng, 5 bintang. Tahniah. Satu permulaan yang sangat baik. Okey, mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik tokoh dan personality. Siapakah tokoh abad ke-14 yang telah mengelilingi dunia selama 29 tahun dan menulis sebuah buku travelog bertajuk Rihlah? A. Al-Masudi, B. Ahmed Ibn Majid, C. Al-Nafis, D. Ibn Battuta, E. Ibn Sina, F. Al-Farabi. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda yakin dengan jawapan mereka? Saya rasa saya yakin dengan jawapan Ridwan time ni. Kenapa pilih Ridwan? Pasal dia, walaupun dia tak banyak baca, tapi dia banyak berpengalaman lah dari antara kita tiga kan. Ya ke? Memang Memang mungkin saya boleh lihatlah sebab anda bertiga, Izian, Syafiq dan Azizul, jawab D. Kenapa Ridwan jawab C? Macam pernah dengar lah nama ni, Al-Nafis. Ya. Tapi tak tahu kalau betul untuk soalan ni lah. Saya nak tanya Abang Firasat lah. Ya. Abang Firasat, bagaimana firasat anda? Firasat saya rasa E bukan jawapannya betul. Sebenarnya firasat saya kepada D. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia, jawapan yang betul adalah D. Jadi mari kita lihat bintang yang terkumpul untuk soalan yang kedua ini. Itu dia 3 bintang. Boleh tahan. Actually boleh tahan. Mari kita lihat soalan yang ketiga dalam topik sihat segar. Penyakit anemia disebabkan oleh kekurangan mineral apa? A. Potasium, B. Kalsium, C. Magnesium, D. Sodium, E. Zat besi, F. Klorida. Masa anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten. Saya nak pilih Kak Izian. Izian bekas jururawat. Oh, Dia mesti jawab betul. Izian, Ya. kenapa jawab E? Zat besi tu iron. Jadi kalau kekurangan iron tu pastinya penyakit anemia lah. Semua confident dengan Izian? Okeylah. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia. Itu jawapan yang betul. Tahniah. Cerah masa depan. Itu dia. Anda telah mengumpulkan 5 bintang untuk soalan yang ketiga. Oh, setakat ni boleh tahan Cantik aja skrin tu, nampak? Baru 3 soalan anda telah mendapat 13 bintang. Ini bermaksud anda sudah pun mendapat berapa? $2,000. Tahniah. Ya, kita tetap nak kumpul lebih banyak bintang Baiklah, mari kita lihat soalan yang keempat dalam topik detik sejarah. Apakah nama Indonesia ketika ia masih dijajah? A. Sriwijaya, B. Nusantara, C. Belanda Raya, D. Batavia, E. Dutch East Indies, F. Singasari. Masa anda bermula dari sekarang.
Masa anda sudah pun tamat, Kapten. Ni kerana jawapan saya tak yakin. Tapi saya yakin dengan jawapan Syafiq. Kerana dia dulu degree in history. Oh, ahli sejarah, sejarawan kita ada di sini. Syafiq, macam mana? Sebenarnya jawapan anda, Kapten, sama dengan Syafiq. Syafiq, adakah anda yakin dengan jawapan anda E? Soalan dia agak kompleks, tapi saya rasa kata kunci dia dijajah. Masih dijajah tu. Saya rasa betul lah. Saya yakin. Kalau selebriti macam mana? Okey. Saya yakin sangat dengan jawapan Jawapan E. E. Dutch East Indies. Sebab bila dijajah tu the Dutch colony lah kan. Jadi memang namanya Dutch East Indies lah. Kalau Hairul pula bagaimana? Macam pernah terbaca lah tentang Dutch East Indies ni. Ya, so saya rasa lah mungkin E. Tapi saya tak tahu kalau kata kunci dijajah tu betul pada masa tu dinama Dutch East Indies atau tidak. Nak tahu jawapannya? Yes. Nak tahu? Nak. Mari kita lihat siapa yang dapat betul. Itu dia. Jawapannya adalah E. Wah, ahli sejarah di situ tepat. Oh, mari kita lihat jumlah bintang yang dikumpulkan. Itu dia 3 bintang. Penjajahan Belanda ni bermula seawal hujung abad ke-16 oleh company VOC Belanda. Baiklah, mari kita lihat soalan yang kelima dalam topik persada hiburan. Namakan kumpulan rap duo Singapura yang dianggotai Sheikh Haikal yang muncul sebagai juara Asia Bagus pada tahun 1993. A. Construction Site. B. Triple Noise. C. Sling. D. Ali Fikir. E. Cherry Chocolate Candy. F. Urban Exchange. Masa anda bermula dari sekarang. Masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda pilih? Saya nak pilih Kak Izian lagi untuk jawapan ni. Tahun 1993 saya baru primary school. Bukan ke K2? Betul. Gitu. Izian, kenapa anda pilih A? Kenapa saya pilih? Sebenarnya saya tak tahu nama kumpulan rap duo ni, tapi saya kenal semua yang lain kecuali A. Jadi mungkin A lah. Kalau Ridwan pun jawab A juga. Kenapa anda jawab A? Saya pernah tengok Asia Bagus dan saya rasa nama yang paling sinonim adalah construction site lah. Itu sebabnya saya pilih jawapan A. Saya nak tahulah siapa lagi senior, Ridwan ke Izian? Dia dah K2, saya 1993 baru belajar jalan. Tapi dah tengok Asia Bagus. Bagus sangat. Bagus. Okeylah, mari kita lihat sama ada jawapannya A ataupun tidak. Ya, jawapannya adalah A. Tahniah. Okey, mari kita lihat jumlah bintang yang dikumpulkan dalam soalan yang kelima. Itu dia, 3 bintang. Wah, cantik-cantik. Kalau boleh soalan yang keenam ni pun bintang jugalah. Tak mau ada XX. Okey, mari kita lihat soalan yang terakhir dalam topik jelajah dunia. Pada tahun 2000, sebuah roda pemerhatian gergasi London Eye telah siap dibina bagi menyambut alaf baru. Ia terletak bersebelahan dengan sungai apa? A. Sungai Wandle. B. Sungai Lea. C. Sungai Fleet. D. Sungai Evra. E. Sungai Walbrook. F. Sungai Thames. 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa anda sudah pun tamat. Kapten, jangan nak senyum-senyum. Sila buat pilihan anda. Saya mahu pilih Ridwan. Kenapa anda pilih Ridwan? Sekarang macam menyesal.
kasih chance lah dekat dia kan. Tak pernah pilih. Saya pilih dia lah sekarang. Untuk pengetahuan anda, Ridwan seorang jawab lain. Anda bertiga semua jawab F. Tahniah guys. Ridwan jawab E. Kenapa Ridwan jawab E? Anda pernah ke London? Tidak pernah. Tapi sebab London tu England kan. So saya rasa Walbrook macam the only English. Macam very English name lah. Kenapa yang lain nama dia macam sebutan Melayu ke Arab ke? Tak pasti, mungkin French kot. Okey. Kalau Norman, bagaimana Norman? Saya yakin juga dengan Thames River sebab London Eye lah sebuah tempat yang ikonik. Jadi memang diorang akan letak sebelah sungai yang ikonik juga. Dan Thames River adalah sungai yang ikonik buat London. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia Sungai Thames. F jawapan yang betul. Tahniah kepada anda semua. Kapten, alamak salah pilih. Tapi tak apa. Mana tahu Ridwan nanti boleh bantu dalam pusingan yang kedua. Mari kita lihat jumlah bintang yang dikumpulkan. Itu dia 3 bintang yang dikumpulkan. Itu dia jumlah bintang yang terkumpul adalah 22. Tahniah. Wah, ini bermakna anda mendapat $2,000. Tahniah. Wah, macam ni banyak-banyak bintang tu boleh singkirkan banyak-banyak pilihan jawapan yang salah di pusingan yang kedua. Saya tak sabar nak lihat prestasi anda nanti. Tapi sekarang ni kita berehat dahulu. Kita kembali selepas ini dalam Tua 13. Kita kembali dalam Tuah 13 dan kita sudah pun sampai ke pusingan yang kedua. Suka? Sudah dapat berdiri di sini. Dah lega, dapat tengok Izian kan? Mari kita lihat dulu jumlah yang telah anda kumpulkan. Itu dia $2,000. Dalam pusingan yang kedua ni anda boleh bincang-bincang. Jadi senang sikitlah. Sebelum itu mari kita lihat dahulu cara-cara permainannya. Pusingan kedua. Pasukan harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, mereka akan menjawab secara berpasukan. Jumlah bintang yang dikumpulkan untuk setiap topik dalam pusingan pertama akan digunakan untuk singkirkan pilihan jawapan yang salah dalam topik yang sama untuk pusingan ini. Untuk setiap jawapan yang betul, pasukan akan menerima $500. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang dan pilih jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Itu dia. Mari kita lihat juga bintang-bintang yang telah anda kumpulkan. Itu dia 22 bintang. Wah, macam ni saya dapat rasakanlah dah berat dah kocek-kocek tu nanti dah kecing. Dah bersedia? Sudah. Mari kita mulakan pusingan yang kedua dengan soalan pertama dari topik Singapura Go. Pada tahun berapakah bendungan Marina atau Marina Barrage dibuka secara rasmi? A. 2006, B. 2007, C. 2008, D. 2009, E. 2010, F. 2011. Soalan ni memang terang-teranglah anda sudah dapat $500. Kita memang akan singkirkan jawapan yang salah. Tapi tetap saya nak dengar perbincangan anda. Nak dengar dan juga jawapan yang anda berikan kalau anda tiada 5 bintang itu. Silakan. Saya rasa 2006 kot. Asal mungkin dia awal-awal dah bikin. Ya ke? Dia quite baru. Baru Dia baru juga. Baru juga. Memang dulu tak boleh main dalam layang-layang lah. Dia mungkin Tempat lain. 2010 gitu. 10 Agaknya lah. Okey. Tak apalah, Kapten. Kasih je lah jawapan. Sebab Syafiq, dia belajar sejarah, dia tak sempat belajar sejarah Singapura. Sekarang. Dulu tahu. Dulu. Kalau anda sekumpulan beri jawapan, yang mana satu? Kita pilih D. D 2009. Okeylah, mari kita singkirkan, kita lihat jawapan yang betul. Nasib baik. Anda ada 5 bintang. Baiklah, anda telah pun mendapat $500 untuk soalan
soalan yang pertama. Tahniah. Mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik tokoh dan personality. Siapakah yang memenangi perlumbaan Grand Prix F1 Singapura yang pertama pada tahun 2008? A. Timo Glock. B. Sebastian Vettel. C. Lewis Hamilton. D. Fernando Alonso. E. Nico Rosberg. F. Felipe Massa. Baiklah, anda ada 3 bintang. Mari kita singkirkan 3 pilihan jawapan yang salah. Itu dia. 1 minit anda untuk berikan jawapan dan berbincang mula daripada sekarang. Tak tengok sangat. Yang F1 ini saya ingat. Ini 2008 dia ada saga. Orang Banyak accident kan? accident, jadi untuk supaya dia punya kawan boleh menang. Jadi tak silap saya, dia punya team tu yang ni F. Tak silap saya lah. F atau D lah. Oh, so kira Ferrari punya. Yang menang tu tak menang the race itself, the whole race. Oh. Saya rasa. Menang tak menang. Dia menang perlumbaan tu tapi secara keseluruhan dia tak menang. Confused tak? Okey. Saya pun confused. Tapi saya tak rasa Lewis Hamilton. Ya, Hamilton tak menang. Bukan. So antara Alonso. So, antara dia atau atau F. 10 saat lagi, Saya rasa D. Kapten harus Ya? kuncikan jawapan Kita anda. akan kunci jawapan D. Tak tahu. Tadi saya dengar perbincangan Syafiq ya yang agak mengelirukan Izzian. Cuba anda cuba terangkan sekali lagi. Macam mana dia menang tapi tak menang? Dia menang Singapura tapi Aha. secara keseluruhan dia tak menang. Oh, Dan tak secara silap saya 2008 C yang menang. Tu secara overall lah. Overall lah Tak, secara tapi keseluruhan. soalan dia Tapi menang ya, Grand itulah Prix itu yang buat Singapura kan? confusion tadi. Kalau Noman pula? Saya Grand Prix F1 tak pergi. F1 Rock saya pergi. Tapi Oh. saya ingat Lewis Hamilton ada. Tapi saya rasa Lewis Hamilton bukan jawapan dia. Saya sebenarnya antara D dengan F juga. Tapi kurang pastilah. Kapten, yakin? Saya ingat Lewis Hamilton. Pasal dia banyak kali menang kat Singapura. Datang je menang, datang je menang. Betul. Kira makanan dia. Ya. Tapi yang pertama tu, macam terlalu obvious sangat. So kita, okeylah, Fernando Alonso je lah. Sudahlah, tak mau rusing-rusing nak Ah, kita ya. peningkan kepala, nak memahami penerangan daripada Syafiq tadi. Baik, kita lihat aja jawapan yang betul. Silakan. Jawapannya adalah D. Tahniah. Wah, Syafiq, awak punya level memang lain lah. Kita nak kena keep up. Biasa. Baiklah, ini bermakna anda telah mendapat $500. Tahniah. Oh, soalan seterusnya ni lagi sekali. Kecing dah masuk. Tapi mari kita lihat soalan yang ketiga dalam topik sihat segar. Salah satu tanda penyakit jaundice ialah warna kulit dan mata menjadi kekuningan disebabkan peningkatan kadar sejenis pigmen dalam sel darah merah. Apakah pigmen yang dimaksudkan? A. Bilirubin. B. Lycopene. C. Carotenoid. D. Hemoglobin. E. Anthocyanin. F. Melanin. Anda mempunyai 5 bintang lah. Sebenarnya dah terang-terang dapat. Seperti biasalah, saya nak tahu juga jawapan anda. Izan, you can boleh terus. Semua tengok. Of course A lah, bilirubin lah. Kalau jaundice, sebab saya pun baru melahirkan. Jadi kalau kulit dia macam kuning-kuning, mata pun kuning-kuning, kita selalu nak pergi doktor, cek darah, cek bilirubin level dia. Mari kita lihat teruslah jawapannya. Itu dia. Okey, tahniah, ini bermakna anda mendapat $500. Wah, cantik tu. Nampak tu 500. Kita completekanlah yang lagi 3 tu. Boleh? Boleh? Lengkapkan? Boleh tolong sekali pun boleh. Wow, dia minta ya. Mari kita lihat soalan yang keempat dalam topik Detik Sejarah. Pada tahun 1867, Rusia telah menjual salah sebuah wilayah miliknya kepada Amerika Syarikat. Namakan wilayah ini. A. Alaska. B. Hawaii. C. Louisiana. D.
D. Florida. E. Kepulauan Virgin. F. Kepulauan Marshall. Baiklah, anda ada 3 bintang. Mari kita singkirkan 3 jawapan yang salah. Itu dia. Masa anda bermula dari sekarang. Saya boleh jawab, tapi soalan yang penting, wilayah tu apa? Satu Area. Pulau, wilayah. Ada pulau. Wilayah Saya kira rasa- macam kelompok kan. Kelompok Ke wilayah kontinen. Tak, tu benua. Kontinen. B, saya tak rasa B kan. Saya tak rasa. Anda ada Bukan 30 kita singkirkan saat. Apa yang paling dekat dengan Rusia? Mungkin Virgin Islands Mungkin ke Alaska? Alaska. Mungkin Alaska. Mungkin Alaska lah, mungkin. Anda ada Kita- 15 saat lagi. Okey, kita kuncikan jawapannya A, Alaska. Tadi ada yang tak pasti wilayah tu apa? Mari kita tanya guru bahasa kita. Hairul, Aish. cuba terangkan. Terus kat saya Wilayah tu apa? wilayah tu dia macam is it district or something? Dia sebenarnya ada beberapa makna. Tapi dalam konteks soalan ni adalah state ataupun negeri. Okey. Tapi sebelum tu saya nak tanyalah. Saya lihat Fatin dengan Hairul rancak perbualan dia. Siap tangan-tangan sekali. Kenapa? Ya, because kalau saya lihat balik globe, Amerika, habis Russia. Jadi macam Virgin Island tu macam dia seorang ni. Macam saya rasa macam Virgin Island lah. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia, jawapan yang betul adalah A. Tania. Fatin kadang-kadang tak tahu rumah globe mana ada lihat. Saya pun tak pasti. Tapi nasib baiklah. Anda dapat jawapan yang betul. Ini bermakna anda mendapat $500. Wow! Tania, lengkapkanlah. Mari kita lihat soalan yang kelima dalam topik persada hiburan. Filem Avengers Infinity War mengisahkan tentang usaha wira-wira Avengers menentang watak Thanos yang ingin merebut 6 batu Infinity, iaitu Infinity Stone. Batu mana satukah yang bukan Infinity Stone? A. Mind Stone. B. Soul Stone. C. Space Stone. D. Time Stone. E. Dream Stone. F. Reality Stone. Baiklah, anda mempunyai 3 bintang. Mari kita singkirkan 3 pilihan jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Silakan. So ni tak payah bincang Tak payah Tak payah. Tak bincang. Kita go. Semua dah tahu Dah tahu D Tak. Jangan main-main. Kelakar. Dia buat lawak. Kita kuncikan jawapannya E, Dreamstone. Wah, anda sangat yakin. Semua peminat ke? Peminat. Bagus. Anda bertiga pun sama peminat filem ini? Yes. Tengok filem Marvel. Jadi saya rasa semua tahulah kan. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia. Wah, Tania. Ini bermakna anda mendapat $500. Hebat saya tak tahu sama ada kumpulan ni hebat ataupun soalan-soalan yang diberikan tu senang sangat. Hebat. Hebat. Anda kira hebat lah. Kerana sebenarnya susah. Anda yakin dengan soalan yang terakhir ni boleh dapat $500 lagi? Kita cuba. Boleh Cuba. Mari kita lihat soalan yang ke-6 dalam Jelajah Dunia. Silakan. Patung Liberty telah dihadiahkan oleh negara Perancis kepada Amerika Syarikat pada tahun 1884. 2 bahan utama yang digunakan untuk membina patung ini ialah keluli dan A. Konkrit, B. Tembaga, C. Marmar, D. Granit, E. Kayu, F. Tanah liat. Baiklah, anda mempunyai 3 bintang. Mari kita singkirkan 3 pilihan jawapan yang salah. Itu dia. 1 minit anda bermula dari sekarang. Silakan. Saya rasa tembaga bukan. Tembaga tu macam bronze kan? Brass. Brass, bronze. Marmar Marmar is tu- marble. Marble. Kan? Yang paling Granite susah nak acu. nak bentukkan. Betul kan?
Mungkin tembaga. Macam tembaga. Tembaga. Ha. Tapi tembaga Macam pernah dengar. beras. Lepas tu diorang Diorang kata catkan. apa. Tak tahu lah. Okey, boleh. Okey, Tapi ni tahun 18. Okey. 10 saat lagi. 18 ada tembaga ke? Ada. Anda harus kuncikan jawapan. Jawapannya B. Tembaga. Tadi saya lihat anda di saat-saat akhir tukar jawapan anda B. Kenapa? Saya Sebab macam mamar dengan granit macam kalau nak bentukkan tu Sukar. sukar lah. Jadi kalau pada tahun 1884 tu tak tahu kalau diorang ada mesin-mesin Alat-alat untuk dia. membantu dalam Tembaga. pembentukan patung Liberty ni lah. Kalau selebriti bagaimana? Anda yakin yang pada waktu itu tak ada mesin yang canggih? Macam mana? Saya memang pasti sekali dengan tembaga sebab tembaga tu kan seperti Aru kata brass metal. Brass metal scientific component dia tu memang lembut sangat. Ui. Jadi kalau dia ketuk-ketuk dia senang ikut shape dan kalau mama dengan granit dia tak boleh tu pasal kalau rumah kita dia pun buat daripada granit dengan mama jadi senang keras. Satu kali pecah macam mana nak buat patung tak boleh. Wah, awak selalu buat rumah. Wah, nampak kebolehan Fatin. Macam-macam tau. Baiklah, mari kita lihat sama ada jawapan mereka ni semua betul ataupun tidak. Tu jawapan yang betul. Tahniah kepada anda semua. Wah, memang baguslah teori dan andaian anda semua. Tak sia-sia. Tak sia-sia. Itu dia, anda telah mendapat $500. Warna sebenar patung ini adalah kecoklatan. Tapi ia berubah menjadi hijau kerana proses oksidasi. Air. Jadi dia tak Oxidation spray lah. lah. Jadi daripada kecoklatan tu bertukar menjadi kehijauan. Mari kita lihat jumlah yang dikumpulkan setakat ini. Itu dia. $3,000 untuk pusingan kedua. Mari kita lihat jumlah yang terkumpul. Itu dia $5,000. Wow, ini adalah jumlah maksimum yang dikumpulkan dalam pusingan 1 dan 2. Tahniah, tahniah. Saya beri anda untuk tarik nafas, keluar nafas, buang nafas. Buatlah apa-apa anda nak. Kita berehat seketika sebelum kita mulakan pusingan bonus nanti, okey? Jadi anda di rumah jangan ke mana-mana, kami kembali selepas ini dalam Tua 13. Kita berkumpul tiga sekawan. Kita berkumpul tiga sekawan. Berdiri sebelah si rambut keras. Diri sebelah rambut keras. Hai, sama-sama kita berdepan. Sama-sama kita berdepan. Nak cuba menang tua 13. Nak cuba menang 13. Kita kembali dalam Tua 13 dan kita sudah pun sampai di pusingan yang terakhir di mana para peserta kita diberi peluang untuk tingkatkan jumlah kemenangan mereka sehingga $13,000 dengan menjawab soalan yang terakhir iaitu soalan yang ke-13. Dah bersedia anda semua? Sedia. Sebelum tu mari kita singkap semula jumlah yang telah terkumpul setakat ini. Itu dia $5,000. Kita nak gandakan jumlah ni. Boleh? Tadi dah nyanyi, dah berdikir, dah semangat. Teruskan semangat itu untuk menjawab soalan yang terakhir ini. Okey, boleh? Boleh. Sebelum itu mari kita lihat dahulu cara-cara permainannya. Silakan. Pusingan ketiga. Pasukan harus menjawab satu soalan bonus. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang sama ada hendak menjawab tanpa pilihan jawapan atau sebaliknya. Jika memilih untuk menjawab tanpa pilihan jawapan dan jawapan mereka betul, mereka akan memenangi $13,000. Jika pasukan meminta pilihan jawapan, mereka diberikan 1 minit untuk berbincang dan berikan jawapan. Jika jawapan mereka betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan.
Pasukan diberikan 1 minit untuk berikan jawapan bonus. Semoga berjaya. Itu dia, anda dah faham? Dah faham. Boleh? Boleh. Dan siapa yang akan memanah? Syafiq yang akan memanah? Oh, sama. Sebelum anda memanah, saya nak pesan bahawa topik-topik yang terkait pada nombor-nombor yang tertera tu tidak semestinya mengikut urutan di awal rancangan tadi. Okey? Boleh? Dah bersedia? Sedia. Nombor berapa yang anda target? Saya rasa saya nak cuba 8 boleh? Boleh? Nombor 8? Boleh, Boleh. Sila ambil tempat. Okey, kalau dah sedia, silakan. Itu dia, nombor 8. Wow, zap. Tepat ya. Agak-agak bila awak panah nombor 8 tu sebenarnya awak mengharapkan topik yang mana? Sihat yang segar. Oh, siap. Ini sebab apa? Sebab Izian ada kat situ. betul. Amboi, bukan main lagi. Kira macam berbaloi lah pilih Izian gitu. Yes. Okey, kalau macam tu, Kapten, silakan ambil kad nombor 8. Ya, jangan buka dulu, jangan buka dulu. Sila naik, sila naik. Ingat ya, nanti masa yang diberi 1 minit tu terus bincang dan berikan jawapan. Pilihan sama ada anda ingin bantuan ataupun nak jawab terus. Boleh? Boleh. Boleh. Dan topik yang anda dapat adalah... Memang betul lah, sihat dan segar. Pressure Izian. Pressure di situ. Ya. Mari kita sama-sama lihat soalannya. Fobia merupakan ketakutan melampau terhadap sesuatu perkara. Apakah nama bagi fobia terhadap lubang-lubang kecil? 1 minit anda bermula dari sekarang. Pernah baca. Tak, bahasa Melayu ke bahasa... Bahasa Melayu. Bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Trichofobia. Trichofobia kot. Triko Okey, jap. Nak... Ni kalau salah, kes... Gone. Go for it tu. Tak, kita pilihan lah. Pilihan? Pilihan. Betul? Tapi tak ada confident, yakin. Anda ada 25 saat lagi. Psychophobia, tapi cuma tak tahu kalau tak tahu lah. Tapi pernah dengar tak perkataan tu? Kena gamble. Pernah. Psychophobia. Gamble lah. Trichofobia. Kenapa anda yakin sangat dengan Izian? Kesian Izian. Makin kurus dekat situ dia. Sebab kalau nak tengok daripada pakaian dia pun lubang kecil juga. Jadi memang dia dah sebati. Jadi mungkin dia tahu. Mungkin kita tanya selebriti kita Boleh, macam boleh. mana? Pendapat anda? Saya baru tengok temurama aktris Sarah Paulson dan dia ada fobia yang sama dan saya masih ingat lagi sebab saya baru tengok. Dan saya yakin dengan jawapan Tripo kan? trichofobia. Tapi itulah sebutan dia kadang-kadang ialah scientific term dia. Scientific term? Okey, saintifik memang betul. Tapi kakak saya ada fobia yang sama. Tapi dia, nama dia tripophobia. Tripofobia. Aduh. Saya dengar tripo. Nak tahu jawapan yang betul? Nak. Mari kita lihat. Jawapannya ialah salah. Anda sebut trichofobia dan itu adalah fobia terhadap rambut. Jawapannya ialah trypophobia, iaitu fobia pada lubang-lubang kecil. Tetapi tidak mengapa, kami tetap hormat tabik pada keberanian anda semua. Tahniah, tahniah. Ya, mari kita lihat. Jangan risau, anda tetap akan membawa pulang $5,000. Tetap dapat. Ya, tahniah sekali lagi. Pada minggu hadapan, satu lagi kumpulan akan merebut peluang mereka untuk memenangi wang sehingga $13,000. Jadi bersama dengan kami pada minggu hadapan dalam Tua 13.